Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Amnah Syafiah binti Muhammad Syafi'i. Berita semasa Johor Bahru 18 Julai. Sebuah mesin lipat pakaian menjadi tumpuan orang ramai. Mesin tersebut telah dipamerkan di Festival Sains, Teknologi dan Inovasi. Kini mesin tersebut tercanggih kerana mesin tersebut menggunakan teknologi robotik. Menurut pengurus jualan di Festival Sains, selain mampu melipat pakaian, mesin ini juga berfungsi sebagai seterika wap. Oleh itu, mesin lipat pakaian ini dapat membantu meringankan tugas. Pakaian tersebut perlu digantung pada penjepit khas. Kemudian, pakaian akan ditarik masuk ke dalam mesin satu demi satu. Di dalam mesin, satu alat khas akan menyembur pewangi pada pakaian yang digosok. Setiap pakaian hanya mengambil masa selama 10 saat untuk digosok dan dilipat. Pakaian yang telah dilipat kemas akan dikeluarkan melalui ruang khas pada bahagian bawah mesin tersebut. Inilah inovasi yang memudahkan tugasan harian. Sekian saja daripada saya, Amnah Syafiah. Terima kasih.